Gua semak handsome boy. So dia punya outside, tak tahu apa outside dia. Eight or nine. Aku tak tahu kenapa dia punya skirt ni gila babi. Semua orang tahu ni kata apa kan? Ni lampu Cina. Aku tak tahu. Flag dia dah pelik. Panjang dia panjang bas. Malaysia Book of Record. Cadillac Escalade Limousine 2016. Baik beli bas je. Kita apa ni? McLaren. Orang ramai Solo tak ada dekat. Third smoking area. Korang tak merokok ke? Merokok. 2019 ni I tak merokok tapi I sama. Kau rasa? Gua semak handsome boy. Sebab tengok gambar sendiri. Jangan aku insert. Memang legok tau. Ha? Entah, orang pakai topi ni main golf. Ni, kenapa? Lupa. Go flex. Napi, music in. Labels out here, now they can't tell me nothing. To the special Untitled Baris showcase, this right here, Asia GT Festival. Sepang, are y'all ready? Make some more DJ Caesar. Name of Hulera. Representing Bukit Jaluto Shalom. Are y'all ready for Hulera? Y'all ready? Say hey! Hey! Let's go, Caesar. Dulu dorang pandai rendah say, budak berjaya say, aku buat jadi berjaya say, buat orang naik gila way. Akee terberuang homie JBBJ sampai mati. Wait sampai hari-hari tak ada duit makan Maggi adalah saat hari-hari lu lain hari-hari tua hari-hari rezeki tua berpeci berakhir dari sini. Lepas satu masalah lepas satu lagi sampai bila nak hidup. I'm like, I don't really care about the past. Man, I'm focused on my grind to the last. I know I got mistakes that I gotta perfect. Hiu darah bawa air dalam hutan. Mari-mari kita sedang berkorban.
bagus tak berapi, karam tak meraih. Ada cuba tegakkan benang yang basah. Tak parada tapi belakang. Sing what? Put him up, put him up. Alright, Sisiap, you got your hands up with each other. I need to feel the energy. Sepang, let's go. Like that. Sama orang nyanyi lagu ni sekali. Di jalan raya masih jalan bergaya. With me till the wheels fall off. Berkapita, sinar lampu biru buah masa depan hitam. Keja-keja tekan minyak macam lumba dekat lidah. Pita-pita, menapun tupai yang melompat. Terjatuh ke tanah jua, lambat atau cepat. Sepada ikan berenang masuk bubukan tersekat. Dulu otak cair, sekarang semua jadi pekat. Bisa rock, aku mulakan dengan zoom dalam cyberscope. Finger on the trigger, tak dalam otak kamu jadikan cross and zoom. Kau ibu berdiri, semua ku buat untuk negara. Semua yang telah berbunyikan, ku maju ke mana arah. Isap undercover dengan lagu dalam Baby. Hey, everybody's hands up, feel like this right now. Get ready, hold it. Semua bersedia. Biru. Mana boleh berserah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah. Mana boleh mengalah. Mana boleh berserah. Mana ni show Blizzard Alex. Dia rapat. Tak naik kalau kita tak bakat. Back sana. Lupakan seluar jenis. Lupakan seluar mamba. Kamu nak cakap kuat. Kamu nak cakap kuat. Yo, who's gonna do this one? We need y'all to say. Berapa banyak jadi. So, kita orang dah settle dekat Sepang, GT. Ada konsert tadi, 16 Baris, not bad. So, balik lah. Pergi cari minum-minum ke. Berjaya kot. Tak tahu nak pergi mana. Jaya. Putra. Terbeluh apa terbeluh? Cakap balik. Oh, kita orang ada 5 lagi tiket cuma. Tapi benda tu dah habis lah. Last. Tak ada apa-apa. Balik. Budak ni tadi, perempuan ni tadi duduk sebelah aku, duduk pegang aku, asal tu. Ya, Masjid Putrajaya. Aku love throat dia punya lighting. Pintu Imam Hanafi. Nafi. Tengok bapak lawa weh. Tempat ambil uduk je. Tengok payah ni. Tengok payah air dia. Wow. Amazing. Jangan bazir air. Ambil sembahyang sikit sudah. Macam rapper tu. Nice teruk weh. Memang nice teruk kat sini. So dah settle. Cerita kita minggu ni punya cerita tamat lah. So dah kita orang nak balik jengka ni. Harap-harap motor ni pun tak ada apa-apa sekejap lagi. Tak kena tahan roadblock ke apa ke. Okay, so what up? Ni kereta ni Ber driver start kereta. Biasa macam mana perokok nak fitkan rokok dah. Dia ketuk kan. Ni ketuk sekaten. Baru rokok fit. Itu cara dia. Okay, kena guna cara tu. Let's go. I'm back. Kau mengantuk kan? Padai muka kau bawa lah kereta tu. Makan. Nasi kikatnya Razak ni duduk macam ni. With no stand. With no tongkat.
So sekian sahajalah cerita kita. That's why bye, penat, badan mengantuk. See you next, bye.